Kesa? Garan kini bertambah genting. Air masih naik. Angin ribut masih kuat. Air sampai 10 kaki, 12 kaki melepasi bumbung di Pulau Pinang. Pusat penyelamatan tak ada bekalan elektrik. Pulau Pinang minta bantuan daripada Angkatan Tentera Malaysia. Saya telah berjaya menghubungi Timbalan Perdana Menteri dan saya minta Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi berkasih angkat panggilan saya pada hampir 3.30 pagi dan beliau berjanji untuk hantar Angkatan Tentera Malaysia untuk selamatkan Pulau Pinang. Harap semua untuk terus bersabar. Terus bersabar. Dan kita akan cuba pastikan bantuan akan sampai. Sabar. Jaga keselamatan anda dan keluarga anda. Terima kasih.